Assalamualaikum dan salam hormat bertemu lagi dalam MG Flash 5 April bersama saya Rosnani Nasi. Kita ke berita utama. Nasib malang yang menimpa 308 keluarga mangsa letupan pipe gas di Putra Heights mendapat perhentian yang di Pertuan Agong Sultan Ibrahim. Baginda yang memandu sendiri ke lokasi bencana hari ini turut menyampaikan sumbangan peribadi melalui Yayasan Sultan Ibrahim Johor YSIJ berjumlah keseluruhan RM308,000 kepada mangsa. Sultan Ibrahim yang memandu sendiri kereta Proton Satria Neo RS tiba di lokasi bencana kira-kira 9.30 pagi tadi Baginda kemudian diberikan taklimat dan penerangan berhubung situasi pada hari kejadian letupan berlaku serta perkembangan semasa mengenai penduduk terjejas. Sejurus lepas sesi taklimat yang diadakan di sebuah kemah dijadikan pusat kawalan polis di Raja Malaysia PDRM, Baginda akan dibawa meninjau lokasi kejadian saluran pipe gas meletup dan terbakar. Sultan Ibrahim kemudian menyantuni mangsa terbabit di pusat pemindahan sementara PPS Dewan Masjid Putra Heights pada jam 10.20 pagi. Baginda menzahirkan keprihatinan terhadap nasib mangsa dan turut bertanyakan mengenai kaedah untuk mengatasi trauma dihadapi mereka dan memberi sumbangan seribu ringgit kepada setiap keluarga. Sultan Ibrahim diiringi Raja Muda Selangor Tengku Amir Shah Sultan Sharafuddin Idris Shah tiba di lokasi pada jam 9.25 pagi. Turut mengiringi Menteri Besar Datuk Seri Amiruddin Syari, Timbalan Ketua Polis Negara Datuk Seri Ayob Han Maidin Piche, Ketua Polis Selangor Datuk Hussein Omar Han dan barisan EXCO Kerajaan Selangor. Sultan Selangor Sultan Syarafuddin Idris Shah menitahkan supaya rumah terbuka Aidilfitri Madani 2025 peringkat Selangor yang dijadualkan berlangsung esok dibatalkan. Sultan Syarafuddin amat prihatin dan menghormati mangsa dan keluarga insiden kebakaran saluran pipe gas di Putra Heights yang sedang berdepan musibah. Istana Alam Shah dalam kenyataan berkata titah Sultan Sharafuddin telah dimaklumkan kepada Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Baginda turut menitahkan agar persiapan yang dibuat khususnya makanan disalurkan kepada pusat-pusat penempatan sementara petugas keselamatan, anggota bomba, sukarelawan dan badan bukan kerajaan di Putra Heights. Makanan yang disediakan juga perlu dihantar ke rumah anak-anak yatim dan sekolah-sekolah yang terletak berdekatan dengan lokasi kejadian. Baginda berharap sumbangan terbabit memberi sedikit keceriaan kepada mangsa dan para petugas yang bertunggus lumus memberikan perkhidmatan. Sultan Syarafuddin mendoakan agar urusan semua pihak terlibat dipermudahkan dan semua mangsa tabah menghadapi dugaan. Sultan Syarafuddin dan Tengku Permaisuri Selangor Tengku Permaisuri Nur Ashikin dijadual berangkat ke Majlis Sambutan Aidilfitri Madani Peringkat Negeri Selangor itu dijadualkan berlangsung di Seksyen 15 Bandar Baru Bangi esok. Rumah Terbuka Aidilfitri Madani 2025 bermula di Melaka hari ini, disusuli Selangor esok, Pahang 11 April, Kelantan dan Pulau Pinang 12 April, Sarawak 19 April, Perak 25 April dan Perlis pada 27 April depan. Selepas setahun dipukul, ditumbuk dan tidak diberi makanan jika enggan menurut segala arahan, sembilan rakyat Malaysia yang terpedaya dengan tawaran pekerjaan gaji lumayan, penipuan sindiket pemerdagangan manusia di Kemboja berjaya diselamatkan. Setiausaha Agung Pertubuhan Kemanusiaan Masyarakat Antarabangsa Malaysia, MHO, Datuk Isyamuddin Hashim berkata, Mangsa terdiri daripada 8 wanita dan seorang lelaki berusia antara 20 hingga 25 tahun. Menurutnya semua mangsa berjaya diselamatkan selepas ahli keluarga mereka menghubungi MHO dengan aduan terbabit disalurkan kepada pihak kedutaan Kemboja dan Malaysia. Susulan itu pasukan polis Kemboja menyerbu lokasi sindiket dan menyelamatkan mangsa sebelum ditempatkan di pusat perlindungan sementara. Tambahnya semua mangsa tiba di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA Terminal 1 kemarin dan lapan daripadanya yang beragama Islam dapat menyambut Aidilfitri di tanah air. Katanya mangsa turut menceritakan setiba mereka di lapangan terbang di Kemboja, ahli sindiket merampas telefon bimbit dan pasport, kemudian mereka diseksa serta dipaksa bekerja di pusat penipuan terbabit sejak Oktober tahun lalu. Bukan sengaja biarkan budak berkenaan di bawah arus tetapi sebenarnya adik saya tidak tahu berenang. Itu penjelasan kakak kepada pemuda yang merakam video tular kejadian kanak-kanak dihanyutkan arus deras dan hampir lemas di longkang besar berhampiran Masjid Ciku Kota Masai Pasir Gudang Johor semalam. Nur Hanum Sabtu 43 tahun berkata adiknya Nadir 20 tahun merakam video berkenaan untuk dijadikan bukti dan bukannya untuk ditularkan. Ketika dihubungi Malaysia Gazette, Nurhano memberitahu dia kongsikan video itu kepada keluarganya sebelum dimuat naik di media sosial. Menurutnya, kira-kira lima -kira minit sebelum kejadian, adiknya ada menegur dan melarang kanak-kanak berkenaan bermain di kawasan longkang kerana arus deras namun tidak diendahkan. Jelasnya ketika kejadian, adiknya dalam perjalanan untuk menunaikan solat Jumaat dan terdengar suara meminta tolong pada jam satu petang jeritan abang Angah jatuh dalam longkang besar terus kedengaran semasa adiknya ingin menutup pintu kereta sebelum melihat kanak-kanak itu hanyut dan terus merakam situasi berkenaan untuk dijadikan bukti Nurhanum berharap penjelasannya dapat membersihkan nama adiknya dan orang ramai tidak terus menuduh tanpa mengetahui cerita sebenar Mangsa berjaya diselamatkan oleh dua penunggang motosikal dan kanak-kanak itu kemudiannya pulang bersama seorang lagi rakannya dengan berjalan kaki Semalam tular video berdurasi 1 minit 35 saat yang memaparkan insiden seorang kanak-kanak dihanyutkan arus deras dalam sebuah longkang yang mengundang pelbagai komen daripada warganet. Main hujan, jatuh longkang. Alhamdulillah sangkut. Raih tak meninggal buat baju ni. Sementara itu, kanak-kanak lelaki yang tular dihanyutkan arus deras dalam longkang di Jalan Ciku, Taman Kota Masai, Pasir Gudang, Johor semalam hanya mengalami kesan calar di lutut dan siku. Menurut Ketua Polis Daerah Seri Alam, Asisten Komisioner Muhammad Sohaimi Ishak berkata, mangsa yang dihanyutkan selepas menunaikan solat Jumaat. Asisten Komisioner Muhammad Sohaimi berkata, siasatan awal mendapati Kejadian berlaku pada 2.30 petang semalam ketika mangsa sedang berjalan kaki bersama rakannya tergelincir dan terjatuh dalam longkang serta dihanyut arus deras ketika hujan. Menerusi maklumat dikongsi mangsa, dia bersama rakan dikatakan selesai menunaikan solat Jumaat dan sedang berjalan ke rumah bapa saudaranya yang terletak tidak jauh dari lokasi kejadian. Katanya kanak-kanak itu dihanyutkan arus deras sejauh 100 meter daripada tempat dia terjatuh dan telah diselamatkan oleh orang awam. Tujuh sekeluarga berduka pada 6 syawal ini selepas rumah mereka musnah di jilat api dalam kejadian kebakaran di Kampung Tengah Kaluk Pusa di Bentong, Sarawak pagi tadi. Jurucakap Pusat Gerakan Operasi Bomba Sarawak berkata pihaknya menerima panggilan kecemasan mengenai insiden itu pada jam 9.08 pagi. Menurutnya susulan itu, lapan anggota bersama satu jentera dari Balai Bomba dan Penyelamat PPP Betong bergegas ke lokasi kejadian yang mengambil masa kira-kira sejam kerana jarak kampung berkenaan dari balai sejauh 55 km. Tambahnya setiba di lokasi pihaknya mendapati kebakaran melibatkan sebuah rumah jenis tidak kekal berkeluasan 400 kaki persegi telah terbakar sepenuhnya sebelum kerja-kerja pemadaman bara menggunakan sumber air terbuka dari sungai berdekatan dilakukan. Jelasnya anggota terlibat mengambil masa kira-kira sejam untuk mengawal kebakaran itu sebelum operasi berkenaan ditamatkan pada jam 11.24 pagi tadi. Tiada mangsa cedera atau kemalangan jiwa dilaporkan dan punca kebakaran serta jumlah kerugian masih dalam siasatan. Sebuah helikopter Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Pahang terpaksa digunakan bagi membawa turun mayat seorang wanita rakyat Belanda yang meninggal dunia ketika melakukan aktiviti mendaki gunung di Kuala Tahan Jerantut pada Khamis lepas. Mangsa Pomelin Katrina Maria Mejis 34 tahun tidak sedarkan diri kira-kira jam 7 petang di kawasan Gua Kepayang. Pengarah JBPM Pahang Muhammad Razam Tajarahin berkata mangsa melakukan aktiviti terbabit bersama sekumpulan 15 pelancong lain. Katanya 12 daripada mereka bertindak meninggalkan mangsa bersama tiga rakan lain dan dua orang penunjuk arah untuk kekuletahan bagi mendapatkan bantuan. Seramai 3 anggota dan seorang pegawai dari Balai Bomba dan Penyelamat Kuala Tahan kemudian bergerak ke JT Kuala Tahan dan menaiki bot untuk ke Kuala Terenggan serta berjalan kaki ke lokasi yang kesemuanya mengambil masa 4 jam. Cubaan membawa keluar mayat mangsa gagal kerana trek berlumpur dan licin serta bentuk muka bumi berbukit bukau. Anggota bomba kemudian membuat pembersihan kawasan seluas 90 kaki persegi sebagai persediaan mengangkat mangsa menggunakan helikopter dan operasi terpaksa ditangguhkan susulan cuaca gelap dan hujan. Mayat mangsa berjaya dibawa keluar keesokan hari pada jam 10.50 pagi dan mayat diserahkan kepada pihak polis di Raja Malaysia dan dibawa ke Hospital Tengku Ampuan Afzan. Tiada upaya untuk keluar menyebabkan seorang warga emas berusia 79 tahun terpaksa berendam dalam air selama dua malam dan kesejukan ditimpa hujan selepas terjatuh di dalam parit di Kampung Parit Kasim, Jalan Parit Jalil, Batu Pahat, Johor. Taib Ahmad, 79 tahun yang tersesat ketika mahu pulang ke rumahnya di Kampung Solo, Wan Moh, ditemukan orang awam dalam keadaan tidak berbaju serta kedua-dua tapak kakinya kecut. Anak perempuan sulung Taib, Nazaidah, 55 tahun berkata ayahnya yang hilang sejak 12 tengah hari Khamis lalu tidak mampu untuk memanjat keluar selepas terjatuh ke dalam parit. Sepanjang berada dalam air selama dua malam, ayahnya tidak makan dan minum dan terpaksa berdiri supaya ada orang nampak. Taib yang merupakan pesara tentera diselamatkan penduduk pada jam 1 tengah hari selepas ternampak lelaki tidak berbaju di dalam parit terbabit. Kawasan itu tidak dilalui ramai orang berikutan penduduk sedang bercuti raya. Taib yang turut menghidap kencing manis dan pelupa dilaporkan hilang selepas keluar rumah dengan menaiki motosikal. Menurut Nazaida, kehilangan ayahnya disedari selepas salah seorang adiknya mahu mempersiapkan dirinya kerana ada saudara mahu datang beraya di rumah. Sepanjang kehilangan, mereka sekeluarga keluar mencari ayahnya di merata tempat termasuk tongkang pecah, jalan parit jalil sehingga jalan Sri Bengkal serta membuat hebahan di media sosial. Seorang wanita ditahan selepas disyaki mencuri seutas rantai leher emas ketika beraya di sebuah rumah di Taman Pasadena Batu 2, Tawau, Sabah. Pemangku Ketua Polis Daerah Tawau, Superintenden Champin Pioh berkata, kejadian berlaku ketika suspek bersama rakannya datang ke rumah sepasang suami isteri kira-kira pukul 3.45 petang Kamis lalu. Menurutnya hasil siasatan mendapati lelaki itu hanya menyedari rantai emas milik isterinya hilang dari tempat penyimpanan selepas suspek darahkannya beredar daripada rumahnya. Tambah beliau, dia kemudiannya segera membuat laporan polis untuk tindakan selanjutnya. Suspek kemudiannya ditahan di sebuah rumah kayu bertempat di Batu Empat Tawau bersama barang rampasan. Ujarnya suspek bersama barang rampasan kemudiannya dibawa ke ibu pejabat polis daerah Tawau oleh sepasukan polis dari bahagian siasatan jenayah untuk tindakan lanjut. Kes akan disiasat di bawah Seksyen 380 Kanun Keseksaan yang memperuntukkan hukuman penjara sehingga 10 tahun dan boleh juga dikenakan denda jika sabit kesalahan. Dengan itu sekian dahulu MG Flash buat masa ini. Teruskan bersama kami untuk mengikuti perkembangan terkini dari masa ke masa hanya di platform media sosial di Malaysia Gazette, di Facebook, X, TikTok, Instagram dan YouTube atau melalui portal di www.malaysiagazette.com. Terima kasih. Assalamualaikum.